Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Setiap komen anda amatlah dihargai. Berita seterusnya hari ini. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada Malaysia Kini. Berita yang amat mengejutkan. Bertajuk, Bung berkata UMNO Sabah akan berunding dengan Bersatu dan GRS. Walaupun UMNO telah memutuskan untuk menentang Bersatu pada pilihan daya umum yang akan datang, rundingan mungkin akan berlaku antara kedua-dua parti itu di Sabah. Kata Bung Mokhtar dalam kenyataannya, beliau berkata insyaAllah UMNO Sabah akan berunding dalam Gabungan Rakyat Sabah GRS nanti, kata pengerusi UMNO Sabah Bung Mokhtar Adin kepada Malaysia Kini. Dia berkata demikian ketika diminta untuk menjelaskan apakah UMNO Sabah juga akan merundingkan agihan kerusi dengan Parti Bersatu pada pilihan raya umum PRU ke-15 yang akan datang. UMNO pada ketika ini adalah sekutu utama di dalam Bersatu dan GRS yang menjadi kerajaan negeri Sabah dengan Bung dilantik sebagai timbalan ketua menteri. Ketika ucapannya di Perhimpunan Agung UMNO, Bung Mokhtar telah meminta untuk para perwakilan untuk memahami situasi UMNO di Sabah. Katanya UMNO Sabah harus menghormati mandat rakyat agar GRS terus berkuasa. Bagaimanapun, Bung Mokhtar menegaskan UMNO Sabah masih lagi tetap untuk menyokong Majlis Tertinggi UMNO dan Presiden parti itu iaitu Ahmad Zahid Hamidi. Terdahulu, Majlis Tertinggi UMNO telah memutuskan untuk menamatkan hubungan dengan Bersatu. UMNO sentiasa berpegang teguh dengan prinsip perjuangan parti harus diutamakan, katanya dalam kenyataan itu. Tambahnya lagi, dan dalam perjuangan saya teringat kata-kata timbalan presiden iaitu Muhammad Hasan, iaitu katanya dalam berpolitik kalau tak untung jangan rugi. Maka pendekatan inilah kita akan guna pada PRU 15 di Sabah yang akan datang, katanya. Tambahnya lagi, selaku ketua saya bertanggungjawab untuk bantu seberapa banyak calon-calon kerusi parlimen di Sabah bagi memastikan kemenangan, kata Bung Mokhtar dalam kenyataan itu. Ketika ditemui oleh pemberita kemudiannya, Bung Mokhtar telah berkata bahawa keputusan parti di peringkat pusat hari ini dijangka tidak memberi kesan besar di negeri Sabah. Pada sidang media yang berasingan, Zahid memberitahu wartawan bahawa situasi di Sabah adalah unik. Landscape politik Sabah agak istimewa, katanya, kerana mereka berada di sebuah gabungan besar GRS. Maka apa yang dinyatakan Bung sebagai ketua UMNO Sabah adalah satu yang menjadi pendirian UMNO Sabah dan kita akan hormati, katanya dalam kenyataan itu. UMNO Sabah telah diberikan autonomi daripada kepimpinan pusat termasuklah dalam menentukan calon pilihan raya. Sekian berita, selamat pagi Malaysia, bye-bye.